Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video lepas, kita tengok pasal autonomous driving kan. Macam mana teknologi ni akan mengubah takrif kereta tu dan persaingan antara company-company kereta. Pada video kali ni, saya nak cerita lebih detail sikit mengenai teknologi autonomous driving ni. Kalau kita tengok teknologi autonomous driving ni, dia adalah gabungan beberapa teknologi yang saya cerita pada video lepas kan. Antara komponen-komponen teknologi yang penting, first adalah kamera lah kan. Kamera untuk detect segala lah objek, manusia, pergerakan kan. Kamera ni adalah sensor yang untuk detect visible light kan. Dia tak boleh detect contohnya kabus ke, habuk ke kan. So selalunya dia orang akan guna ultrasound lah, radar kan. Dan satu lagi adalah dia gunakan laser beam lah. Dia panggil LiDAR. Teknologi radar macam ultrasound tadi kan, dan juga LiDAR ni basically dia boleh detect arah dan jarak kan. LiDAR ni kalau kita tengok dekat autonomous driving ni, dia akan ada satu macam benda yang pusing-pusing atas kereta. Kita boleh tengok kebanyakan company memang guna LiDAR ni. Dia tembak laser, dari pantulan laser tu dia map balik. Macam radar biasa dia selalunya 2D je kan, dia tak nampak jarak je kan. Tapi LiDAR ni dia bagi jadi 3D dalam masa yang sangat pendek lah, dalam microsecond tu dia create satu mapping keliling kereta tu 3D. Jadi dalam kereta memang dia combine radar lah, macam-macam radar, short range radar ada, long range radar ada, ultrasound dan LiDAR dan kamera. Gabungan dia akan bagi satu information yang banyak kepada kereta dan kereta akan proses benda tu, dia akan cuba faham keadaan kereta tu kan. Dan daripada data tu dia cuba predict dan cuba control lah. Ni bahagian yang untuk detect lah kan. Tapi dia ada lagi elemen lain. Satu yang penting adalah communication kan. Maklumat-maklumat yang dikumpul tu dia kena kadang-kadang dia hantar ke server. Dan satu lagi kita tengok negara-negara maju macam Amerika, Europe, Jepun, Australia ni dia ada V2V kan, vehicle to vehicle communication. Actually start dari Amerika lah kan. Dia macam protokol macam wifi tapi antara kereta, dan setiap benua ni dia ada frequency range dia yang ada beza sikit. Basically dia punya protokol dipanggil DSRC, iaitu Dedicated Short Range Communication lah dia panggil. So dia orang akan hantar information. Sekarang ni masih level awal, so dia tak hantar banyak information. Dikatakan future ni kan banyak maklumat. Contohnya kita tengah tekan brake ke, corner ke, jarak, and then sudut handle. So banyak sekarang ni benda ni evolve lah. Makin lama makin banyak information yang akan dikomunicate antara kereta. Of course maklumat ni di-encrypt, maksudnya tak boleh senang-senang tengok lah. Dan dia tak akan reveal personal information kan. Dan sekarang purpose dia banyak digunakan dalam alerting lah kan. Tapi macam saya cakap tadi, kalau teknologi yang radar kan, teknologi yang untuk detect keliling, mapping keliling tu dah ada, elemen car to car ni akan bagi revolution baru. Kalau kita pernah tengok kartun Naruto tu kan, dia ada Rinnegan, dia salah seorang member Akatsuki tu yang dia ada mata special kan. Dia boleh tengok semua dia punya proxy tu, apa yang dia nampak semua dalam pelbagai sudut kan. So benda yang sama akan berlaku. Sebagai manusia kita nampak keliling kita saja kan. Kita tak akan nampak 2 step, 3 step. Bayangkan semua kereta ni as a network, dia detect and then dia share maklumat-maklumat berhenti dalam network tu. Dan contohnya dead spot ke kan, semua dia share. Kita akan ada satu AI yang nampak daripada atas secara menyeluruh kan. So imagine algorithm, imagine apa yang kita boleh buat dengan data ni kan. Banyak benda boleh direalisasikan lah. Contohnya mengelakkan aksiden, dan macam mana nak bagi efisien, macam mana nak elak trafik, macam mana nak bawa dengan energi yang optimize. So benda ni boleh diplan kan. Dalam jalan raya ke ni dikatakan 81% kemalangan yang berlaku di jalan raya ni disebabkan oleh human error. Kalau kita kumpulkan semua teknologi ni tadi kan, LiDAR kan, kamera yang dimasukkan dalam AI, dan kita campur dengan V2V dan tercampur dengan future 5G kan, maklumat ni boleh dihantar. 5G ni akan mempercepatkan lagi data lah kan. Kita boleh hantar data almost real time, data yang besar, dan dia punya delay dia pun sangatlah sikit kan. Bila ada teknologi 5G ni, lebih banyak information yang kita boleh hantar ke server, dan boleh minta server cloud and cloud computing tolong plan secara menyeluruh, bukan kereta kita saja, the whole community kan. Benda ni akan revolutionize lah. Saya nak semua faham bahawa autonomous driving ni bukan automate seorang driver dalam kereta je. Dia macam try to optimize satu community area tu kan. Dan kalau kita ada 5G teknologi ni, boleh remote lah kan.
Maksudnya dia autonomous mode. Lepas tu ada tempat-tempat yang memang AI tak boleh buat apa. Contoh, kita boleh menggunakan 5G ni akses dalam kenderaan, dan mungkin operator macam call center ni ada orang drive. Dia drive pakai simulator je, truck tu ikut dia, kereta tu ikut dia. So benda-benda ni, eksperimen tu dah di tengah jalan kan, dan akan realize tak lama lagi lah kan. Teknologi secara hardware, sensor kita dah nampak. So apa yang berlaku sekarang ni adalah level pengumpulan data kan. Kita tengok macam mana Google, Amazon, Facebook, dia orang ni jadi gergasi sebab amount of data kan. Benda ni pun sudah berlaku dalam autonomous drive. Kalau kita tengok top 5 company kan, yang dalam autonomous drive ni, memang mereka top 5 sebab dia orang banyak data lah, dia orang tengah bersaing kan. So dari segi algoritma, memanglah deep learning, sensor, ada perbezaan antara company-company, ada perbezaan strategi dari segi perniagaan. Tapi basically sekarang yang nampak lead ni adalah Waymo lah kan. Dia owned by Alphabet kan, mother company Google kan. So dia orang ni memang dah conduct banyak drive kat jalan yang real driving. Dan dalam autonomous drive ni, dia orang buat macam simulation pun ada juga dalam dunia simulation drive kan. So combination dua ni boleh katakan Waymo yang Google ni, boleh kata dia punya experience dia lead lah, tengah lead lah. Dia kata experience dia orang drive kat real jalan ni sebenarnya 32 million kilometer kan. 32 million kilometer dia orang dah experience bagi kereta tu, pengalaman dia kumpul data lah kan. Dan dalam dunia simulation dah 16 billion. Data-data ni akan dianalisis oleh AI dan dia akan learn lah cara nak drive. Dan company yang famous juga adalah company Cruise. Dulu dia startup as a company asing. Sekarang GM, General Motors, dah invest kat dia berbilion jugalah. So dia orang punya experience, dia cakap 1.6 million kilometers. Sebab GM dah beli dia orang. So dah 180 kereta tengah run on the road testing. So dia panggil sekarang GM Cruise. Satu company yang famous adalah Argo AI. Argo AI ni sekarang Ford dah invest kat dia. Tak silap saya $1 billion. Dia tengah membesar lah. So Ford, dia orang pun tengah eksperimen banyak dekat Amerika. Kalau tengok company-company luar kan, macam GM, Ford ni memang dia orang guna open innovation concept. Dia orang tak invest direct dulu. Dia tengok startup yang maju, yang invest dan absorb masuk dalam lah. Sebab bandingan company-company macam Toyota, Honda yang Jepun ni, dia orang more close innovation. Dia orang ada team yang sendiri kan, bagus, partner dia orang, vendor dia orang sendiri. Dikatakan juga company-company Jepun delay sikit kan. Tolak Nissan boleh katakan dia pun absorb company luar juga. Dikatakan delay sikit sebab masalah ni lah kan. Bila company kecil macam company startup ni, dia cepat kan, dia tak tahu macam mana nak buat kereta, tapi dia just fokus on algorithm. Dan dengan information yang tak cukup tu, macam mana nak hasilkan result yang bagus. Inilah kelebihan startup kan, dia orang cepat dan very agile kan, mudah nak gerak kan. Banding company besar, dia orang banyak benda nak kena decide kan. Walaupun kita cakap pasal autonomous drive, dia kena fikir pasal hardware lah. So akan ada konflik dalam company sendiri, dalam group sendiri, yang menyebabkan decision making jadi lambat, dan jadi lambat nak start lah kan. Of course benda ni bukannya habis sekarang kan. Persaingan ni akan berterusan lama saya rasa. Tapi for now kita tengok company tech yang start dulu ni lebih cepat lah, dia lead lah dulu kan. Even dalam video lepas saya cerita pasal Tesla kan, kita nampak Tesla paling cool lah dalam area ni. Tapi dia tak sebenarnya sekarang dia lead dalam area algorithm ni kan, sebab dia pun banyak benda dia tengah buat. Tapi dia dalam top 5 lah, dia punya autonomous drive dia, power. Satu yang menarik, Elon Musk dia tak suka LiDAR. Dia cakap tak praktikal lah, sebab LiDAR ni sebenarnya kosnya sangat mahal kalau kita nak implikasi dalam kereta. So dia try buat dengan radar campur kamera. Dia try pakai deep learning untuk cover LiDAR tu. This is direction yang Tesla tengah buat lah untuk dia orang punya autonomous driving ni. Tesla juga, dia orang dah masukkan chip tu autonomous ni dalam semua kereta dia sekarang. Apa akan jadi kan? Semua kereta ni, dah saya cakap tadi, last kali data kan, kalau kita tengok macam Waymo tadi kan, walaupun dia dah banyak run, dia banyak AI, tapi last kali siapa yang akan menang? Paling banyak kumpul data banyak yang akan boleh lawan. Tesla punya strategi sekarang, dia dah masuk chip yang boleh update kan, macam kita punya komputer lah kan, kita software kan, Windows update, kita boleh update online je kan. Semua kereta Tesla ni boleh update dia punya autopilot tu, dan dia boleh kumpul data. Kita bayangkan lah kan, berapa bilion jam bila semua kereta makin banyak kan, Tesla kereta makin banyak, dia boleh kumpul data yang sangat banyak. Dan memang dia akan lebih banyak daripada Waymo lah kan, sebab dia memang car manufacturer. Sekarang ni dikatakan ada 600,000 kereta Tesla yang tengah jalan atas road. Kalau dia collect data sekarang, dia around 3.2 billion kilometer punya data, 2 billion miles lah. So memang dikatakan dia akan paling cepat sampai lah. Cuma macam saya cakap pada video lepas lah kan, tak semua negara kan, negara yang tengah membangun ni guna kereta ni lagi. Tapi dari segi negara maju, memang saya rasa dia orang lah akan paling banyak kumpul data.
dan boleh lead lah. So kalau tengok sini, actually car manufacturer pun dia ada chance untuk menang balik kan, sebab dia orang memang buat manufacturing. Kalau dia orang biar aja, mungkin Waymo ke yang lain kan akan license, dia orang terpaksa guna kan. Tapi kalau dari segi data kan, macam Toyota ke Honda ke, Toyota kan banyak kereta dia kan seluruh Asia ni, kalau dia buat satu unit kan untuk kumpul data tu, data ni boleh dimasuk dalam deep learning dan mungkin dia orang boleh menang balik. Sebab algoritma itself boleh dikatakan tak ada algoritma yang ketara sangat lah kan. Akhirnya memang kena pakai deep learning, tapi how dia design kan, how dia guna AI ni kan. So memerlukan data yang sangat banyak. Data is king lah kan. So masih ada peluang untuk automotive company ni menang kan. Satu lagi company yang saya nak highlight kat sini adalah Baidu. Baidu ni kat China lah kan, dia memang running big experiment. Dia katakan ada 300 kereta tengah kumpul around, dia ada around 3 million kilometers lah punya actual experience driving. China ni dia bagus dari segi policy kan, macam negara-negara maju dia ada banyak hurdle dia, government lah kan. So China ni lebih mudah, dikatakan lebih mudah nak buat eksperimen lah. Tapi experience wise saya rasa still tak cukup bandingan Tesla tadi kan. Jadi persaingan tu kita tak dapat katakan lagi. Tapi saya rasa semua lah sekali akan share the knowledge lah, akan masing-masing cuba re-engineering balik kan, dan create satu platform yang boleh sampai level 5 kan. Selain pada 5 syarikat yang saya cerita tadi tu, saya rasa banyak lagi company-company startup yang masih macam apa, challenge kan. Sebab dia ada masih ruang kan, masih ada ruang untuk monetize teknologi tu kan. Kalau kita tengok satu company ni, Zoox kan. Zoox ni dia menarik, dia cuba buat autonomous teknologi untuk kereta yang mana-mana pun boleh pakai. Dia tak based on satu company lah kan, letak sensor boleh bawa kan, dan dia cuba buat kereta dia sendiri, dan teknologi dia pun tak kalah lah kan bandingan company-company yang sebut tadi tu. So dia also coming lah kan, macam mana nak adapt kan, banding dengan company-company yang macam Tesla tadi, dia memang letak kereta dia saja kan. Satu lagi ada juga strategi macam company yang nama Nuro ni, Nuro ni. Dia pula dia memang fokus untuk bawa barang, kereta kecil, comel kan, untuk hantar barang kan. Dia fokus kat situ. Macam-macam strategi tu masih ada lagi lah, dan banyak company lain-lain lah kalau kita tengok, still competing, still try to rebut peluang and golden chance kan. Satu lagi saya nak kenalkan mengenai Autoware Foundation, tak pun dipanggil Autoware.ai kan, yang founded by Shinpei Kato. Dia start daripada University of Nagoya, Jepun, dan dikatakan sekarang ni banyak macam Toyota, Huawei, banyak orang collaborate dalam projek ni. So apa yang menarik mengenai Autoware ni, dia open source. Dia macam Linux kan, dia open source satu macam operation system dia sediakan untuk autonomous driving ni. Dia bukan untuk kereta saja, dia maksudnya konsep dia boleh apply kat drone, boleh apply kat lori kan. So benda ni menarik lah. Jadi siapa-siapa yang nak buat research dalam area ni kan, kita ada satu platform yang kita boleh guna secara open lah kan. Join member foundation ni, dia boleh have the privilege lah kan. Contoh kalau kat Malaysia apa kan, kalau Proton ke Pro2 ke nak buat, mungkin mereka boleh guna this kind of platform dan improve lah kan, jadikan benda sendiri. Jadi dia bagi satu kemudahan kepada semua orang kan, seluruh researcher kat seluruh dunia untuk research lah dan guna benda tu dan baik boleh kan. Dan sangat menarik lah Autoware ni. Dia ada, kalau kita tengok video dia ada buat contoh kan. Even Lexus pun ada buat eksperimen dengan dia orang. There is another way that negara-negara macam even macam Malaysia pun nak try. Saya rasa why not kan. Kalau siapa yang berminat, bolehlah check website dia orang ni. Boleh cubalah kan, boleh buat kereta autonomous sendiri ke kan. Jadi macam mana kali ni punya video kan, saya harap kita nampak image autonomous kan. Pada video lepas kita nampak secara luar, secara besar kan, general macam mana dia akan ubah. Kali ni saya lebih technical sikit, dan macam mana kereta akan berubah kan bila ada autonomous ni, macam mana dia akan ubah landscape dunia kan. Kita akan nampak satu benda yang baru kan, dan benda ni dalam 10 tahun kita akan nampak, dan dengan kemasukan 5G benda ni akan lebih cepat kan. Let's see how it's go lah kan. Macam mana kita nak make it benefit, or maybe dia akan disrupt industri yang dalam negara kita dan dunia kan. Okay, setakat ni dulu video saya kali ni. InsyaAllah saya sambung video depan, saya akan ceritakan mengenai connected car kan, termasuk mengenai sensor lain kan, macam mana benda-benda ni akan mengubah servis dan penggunaan kereta tu. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.